Penganjuran Expo Teknologi dan Inovasi MTEX 21 Lembaga Teknologi Malaysia MBOT bakal menjadi platform bagi negara mencapai sasaran 45% pekerja berkemahiran tinggi menjelang 2030. Menteri Sains Teknologi dan Inovasi Datuk Seri Dr. Adham Baba yakin program berkonsepkan pertandingan itu mampu menyuntik semangat pelajar institusi pengajian tinggi untuk menghasilkan produk berasaskan teknologi dan inovasi. Target kita ialah kepada mereka yang benar-benar menyertai dan juga berupaya dalam penyenaraian MBOT lah, iaitu Malaysian Board of Technologies. Kerana dalam MBOT ni dia ada taraf TS atau TC lah, yang mana ini pengiktirafan untuk mereka meningkatkan keupayaan hingga ke peringkat sejana dan juga PhD. Peratusan pekerja berkemahiran tinggi di Malaysia ketika ini ialah pada kadar 28.6%. MTEX 21 yang bermula sejak 25 Oktober hingga 28 Februari 2022 merupakan ekspo julung kali diadakan dengan sasaran penyertaan pelajar tahun akhir diploma, ijazah sarjana muda dan ahli profesional MBOT. Datuk Seri Dr. Adham ditemui media selepas pelancaran MTEX 21 di Universiti Tun Hussein On Malaysia UTHM Batu Pahat, Johor.